Assalamualaikum dan salam sejahtera. Tuan-tuan dan puan-puan, minta untuk mematuhi SOP sepanjang tempoh perintah kawalan pergerakan pemulihan PKPP. Bagaimana kita boleh putuskan rantaian jangkitan COVID-19 ini? Antara langkahnya, kita perlu elakkan tiga perkara. Kita perlu elakkan 3C dan amalkan 3W. Apakah 3C dan 3W itu? Pertama, elakkan ke crowded places ataupun tempat sesak. Seperti pusat beli belah, kedai yang ramai pengunjung dan restoran yang ramai pelanggan. Kedua, elakkan confined spaces atau tempat yang sempit dan tertutup. Seperti lift, pantry dan ruang rehat. Ketiga, elakkan close conversation atau bersembang maupun bercakap dalam jarak yang dekat seperti sedang berurusan di kaunter perkhidmatan. Amalkan penjarakan sosial dan elakkan berbual dengan orang lain dalam jarak yang dekat. Namun, apa pula amalan 3W? 3W ialah amalan wash, wear dan wash. Wash merupakan amalan kebersihan diri dengan cara mencuci tangan dengan air dan sabun atau gunakan hand sanitizer. Sentiasa membawa hand sanitizer untuk digunakan apabila perlu.